Welcome to our visitors, our distinguished visitors to the opening. Diadakan dan diantara aktiviti atau produk yang telah dilahirkan dengan jayanya dan ianya menjadi bualan ialah Pesta Nasi 100 Cegak Pusaka. Okay, next we have our own very special musical entry of Kelantan. Dan kecil ini di hadapan pentas kenamaan ialah Gendang silat. From our very own aboriginal native people from Kelantan. Dan kepada tetamu-tetamu saya ingin untuk menyaksikan dan adalah lebih baik sekiranya anda yang berada di hadapan. Thank you.
discover our paradise throughout the world has been truly Asia. Kelantan multi-racial population and multi-fascinating attraction, famed for its unique cultural diversity, is the perfect venue for business retreat with Palm Springs Beach Resort, affordably priced hotel with modern facilities, sparkling shopping mall, fantastic food, mouth-watering fruits, warm hospitality, rich heritage, ancient tradition, and charm of its tropical rainforest wilderness and waterfall, already make Kelantan, Malaysia, an Asia premium destination for those who enjoy nature and adventure. Logiknya, logiknya, tujuan para pandu datang Kelantan, Prof dan Kelantan, Prof dan Kelantan dan lain adalah untuk lihat dengan mata sendiri bagaimana sepuluh negeri berdasarkan Islam boleh hidup tanpa cacat telur di tengah-tengah masyarakat umum dan kemana ini. Itulah tujuan mereka, itulah perkara yang perlu kita semua. Ini bermakna bukan sahaja hasil kerantangan, persembahan kebudayaan, permainan tradisional sahaja yang boleh menjadi produk untuk menggamit para pelancong datang ke Kelantan, tapi sistem pertandingan berasaskan membangun Islam boleh menjadi satu produk pelancongan adanya Islam yang murni dan suci itu sangat tinggi dan lagi kalau diamalkan dan dipertuntunkan pada orang ramai. Ia bukan sahaja menimbulkan rasa heran dan kagum, tapi mampu memberikan mereka rasa selamat dan harmoni apabila berada di sini. Display of the fireworks, display of the mini club.